السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين، وإلى جميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، وبصفة خاصة إلى روح الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي التوسي. وإلى روح الشيخ أحمد فهمي زمزم البنجري الندوي المالكي وإلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة. وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا وهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا ارحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من, من لساني يَفْقَهُ قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد وكبار توان توان dan Petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sihat dan afiat. Kalau pun ada yang sakit, semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kesembuhan untuknya. Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah syukur pada Allah dapat kembali kita berjumpa di petang hari ini. Dalam program TIK, Ta'lim Isnin Khamis Yang mana program ini uh, adalah satu kelas ilmu Yang kita buat di petang hari Khamis Dan juga petang hari Isnin ha, Ta'lim Isnin Khamis, satu kelas Yang kita buat pada setiap petang hari Isnin Dan petang hari Khamis yang mana kelas ini telah pun berlangsung lama tuan-tuan. Hari ini adalah episod yang ke-193. Masya-Allah dan kitab kita pun ha, adalah mungkin dalam ini sangat sikitlah. Mungkin ada dalam 1/6 lagi daripada kitab ni. Artinya apa? dah banyak dah kita baca. 1/6 je lagi berbaki dan sekarang kita berada pada bahagian yang ketiga. Bahasan minta maaf bahagian yang ketigalah. Bahasan ataupun bahagian yang ketiga yang membahas tentang adab. Sebelumnya bahagian yang pertama membahas tentang cara-cara melaksanakan ketaatan. Bahagian kedua disebutkan tentang cara-cara meninggalkan kemaksiatan. Pada bahagian yang ketiga kitab Bidayatul Hidayah ini membahas tentang adab-adab ya adab yang pertama dibahas adab seorang hamba kepada Tuhannya yang kedua dibahaskan adab orang yang alim orang yang ada ilmu yang ketiga dibahaskan tentang adab seorang murid dan sekarang ini kita masih lagi berada pada bahasan yang keempat ataupun fasal yang keempat membahas tentang adab-adab dengan ibu bapa adab kepada ibu bapa. Dan ini adalah kali yang ketiga. Ah ha, kita bahas tentang adab ini dan perbahasan kita di dalam sini ada 12 adab yang Imam Al-Ghazali sebutkan. Perbahasan kita sampai mana dah tuan-tuan? Ah ha, ni dan saya rasa minggu lepas, Isnin lepas tergantung sikit ada satu perkara yang saya nak bagi tahu tapi saya tak bagi tahu. Saya kata tunggu Khamis depan. Ha, ni kita bahas adab keberapa sekarang ni dan hari ini kita nak bahas adab yang keberapa ataupun ada perkara yang saya nak cerita ke di hari itu apa tu tuan tolong jawab dulu. Ha ni sementara nak tunggu jawapan daripada ibu-ibu ayah-ayah ni saya saja tanya memang sengaja nak bertanya tu supaya tahu ibu ayah semua ni ada catatan ke tak ke dengar saja ah ha, dengar saja pun dapat pahala lah tuan tetapi kita kata tak sama dengan pahala orang yang menulis. Dia menuntut ilmu ni tuan-puan dengar dapat pahala dah. Tulis dapat pahala lain lagi. Lepas tulis dia boleh sampaikan lagi pada orang itu pahala lain lagi. Ah ha, ini, eh jadi semua dapat pahala tapi dia ada nilai lebihnya bagi orang yang betul-betul belajar ditulis penerangan, dia tulis keterangan tu di situ yang mungkin dalam kitab tak disebutkan. Baik. Right. Sementara nak tunggu jawapan daripada ibu-ibu ayah-ayah semua para penuntut ilmu pilihan Allah Subhanahu Wa Taala ni masya-Allah, saya nak ingatkan juga dulu kepada semua yang telah join di petang hari ini ada 195 orang yang dah join. Jangan lupa ibu ayah semua untuk kongsikan dulu live ini. Jangan terlepas peluang kesempatan untuk dapat pahala dakwah. Sama-sama kita jadikan handphone kita dan media sosial yang kita ada sebagai ladang pahala untuk kita. Boleh kongsikan dulu yang pertama. Yang kedua, tag nama rakanan kawan. Seramai-ramainya, share sebanyak-banyaknya yang kita mampu yang kita boleh. Semakin banyak kita share Semakin ramai nama rakan FB yang kita tag di ruangan komen Semakin banyak pahala dakwah kita akan dapatkan insyaAllah Dan satu lagi jangan lupa juga 190 orang lebih yang join ni Untuk tekan like, tekan love dulu Tekan like, tekan love Dekat bawah tu button warna biru, button warna pink tu tekan Bukan sebarang tekan, bukan main tekan Tapi dengan perasaan Ya Allah, saya suka kebaikan Saya sokong kebaikan Mohon padamu Ya Allah istiqamahkanlah Saya dalam kebaikan Dan saya tahulah ibu ayah semua join Dalam live di petang hari ini InsyaAllah Dan supaya sebagai jadi bukti Dan saksi Yang mana Yang mana kita bersama-sama pernah bersama buat kelas di petang hari Isnin ini membaca kitab Bilatul hidayah ni insyaallah. Terima kasih kepada semua yang dah komen masyaallah. Hari ini yang ketujuh. Ah okay. Puan Rusa Osman Puan Fatimah Ramli 6 dan 7. Ah ni Ah Puan Ummi Mazlan adab kepada ibu bapa Ketujuh dan sambungan cerita Juraij. Ah uh, ni ada ni Puan siapa tadi? Umi Mazlan ingat lagi ya. Jadi kita ah, Puan Rosa Osman ya. Juraij pakai jim ujung dia tu nama dia. Juraij. Apa kisah Juraij ni? Mungkin ada yang tak join uh, Isnin lepas. Jadi kita sebetulnya Isnin lepas membahas yang last kita bahas ialah adab yang keenam Eh. Yang ada kitab silakan buka muka surat 149 yang tak ada kitab dengan sajalah yang ada kitab buka muka surat 149 yang teringin membeli kitab dalam caption live ini saya dah ada sertakan link untuk pembelian kitab bila itu hidayah ni baik <coughs> jadi muka surat 149 adab-adab dengan ibu bapa yang keenam hendaklah ia memperkenankan panggilan keduanya jangan samakan tuan puan Panggilan mak kita Ataupun ayah kita dengan panggilan kawan kita. Kawan kita panggil, kita boleh tak jawab. Tetangga kita, jiran kita panggil, kita boleh tak jawab. Anak kita panggil, kita boleh je tak jawab. Isteri panggil, boleh tak jawab. Tetapi bila ibu bapa, lebih-lebih lagi ibu, Maka kita wajib untuk menjawab panggilannya. Sama ada panggilan tu offline, ha, panggil di rumah kita, ataupun panggilan itu online, hmm, panggil guna telefon. Contohnya eh, dia call kita. Ah, ha, ni orang yang pandai itu kadang dia ada setting siap tu, Dia boleh setting telefon ni, kan. Uh, Message ke ataupun call ke untuk mak dia dia bunyi nada tu irama tu ataupun lagu yang dia guna tu lain macam tu kadang isteri guna macam tu ah ha, ni isteri guna kan okay. macam isteri saya message daripada saya dia kita kata apa nada nada tu dia lain ah ha, jadi bila saya message dia tahu dah yang message tu saya orang lain ada biasa je ha, tapi bila saya message bunyi dia lain ah ha, macam tu lah. Ha. kan okay. Saya kata kenapa lain bunyi dia? Ha, sebab dia kata supaya saya tahu isteri saya katalah supaya saya tahu yang message ni abang. Ah macam tu. Kan? <coughs> Jadi macam tu patut kita buat dengan mak ayah dekat telefon kita yang pandai setting lah. Yang tak pandai tu tak apalah, tak payah nak susah-susah. Kan? <coughs> bunyi dia lain ni. Ah ini mak call cepat angkat. Ayah call cepat angkat ataupun panggil kat rumah. Jawab. Sehingga kan ulama mengatakan Kalaulah kita sedang solat sekalipun Kan? Solat sunat ya eh? Solat sunat Mak panggil Boleh batalkan solat kita Tapi dengan beberapa syarat lah Satu Mak panggil Kalau kita tak jawab panggilan dia Dia kecil hati, dia sakit hati Maka kita kena Kena apa? Boleh batalkan solat kita Jawab panggilan dia Itu kalau solat sunat Yang kedua Kalau Mak tadi tak tahu yang kita ni tengah solat. Dia tak tahu yang kita ni tengah solat. Maka jawab. Ataupun dia panggil untuk minta tolong dengan kita. Dia kata cepatlah mak minta tolong ni. Kan? Contohnya kan, kaki mak sakit ni mak jatuh tadi tolong. Cepat batalkan solat. Boleh diperbolehkan. Kalau solat wajib dipercepatkan ulama kata. Memang tak boleh batalkan solat tapi dipercepatkan solat tadi. Bagi siap cepat. Tak payah nak baca surah panjang-panjang. Baca yang wajib-wajib saja. Percepatkan. Ah ha, Macam tu. Kenapa ni? Ini panggilan yang penting untuk kita perkenankan panggilannya. Sebab apa? Ah, ha, ni. Ada satu kisah dalam hadis yang sahih. Nabi SAW bercerita, tuan Ini yang saya ceritakan minggu lepas. Tentang seorang lelaki. Lelaki ni, dia seorang lelaki anak. Anak muda. Yang baik. Memang baik. Hebat. Banyak beribadah. Masya Allah luar biasa. Kita zaman sekarang ni susah nak cari pemuda yang rajin beribadah ni susah semua. Tapi zaman dulu, sebelum zaman Nabi, tapi Nabi bercerita. Pada satu masa dahulu di zaman Bani Israel ini ada seorang pemuda yang soleh. Dan pemuda yang soleh ni dia ada macam pondok khas dia. Disebut dengan Sawma'ah. Sawma'ah ni tempat ibadah dia khas. Ha. Di Kita kata macam di tempat yang orang tak ramai lah bukan di tengah bandar di di kampung di dalam hutan macam itulah kan di di pinggiran kampung ada satu tempat ibadah dia nama pemuda ini adalah Juraij namanya apa kaitan kisah Juraij ni dengan tajuk kita ni sekejap kita dengar dulu kisahnya macam mana jadi Juraij ni terkenal dengan pemuda yang soleh yang banyak melakukan ibadah. Pada satu ketika, ah ni, mak dia ni datanglah nak jumpa anak. Panggillah daripada luar. Kan pintu tutup pondok ibadah. Ah ha, nak kata pondok ibadah dia ni tutuplah. Kan pintunya Jurais ketika itu tengah solat. Hari pertama mak dia mak dia datang. Eh. Ya Juraij, wahai Juraij, Eh, ana ummuk, aku ibu engkau. Yalah bagi tahu lah kan kod-kod dia tak tahu yang di luar ni mak dia. Aku aku ibu engkau. Kalim ni tolong jawab panggilan saya. Tu. Wahai Juraij, ni mak ni kalau bahasa kita lah ni mak. Juraij ni tengah solat. Jawablah mak dia kata dekat luar. Kan? Maka Juraij dalam solat dia terfikir aku tengah ibadah. Mak panggil, mana lagi penting eh? Ibadah lah. Sambung. Lepas tu, lep, bila tak ada jawapan, mak dia balik tuan-tuan. Dia tak marah-marah pun. Mak dia balik. Hari berikutnya, datang lagi kali kedua. Panggil. Dengan panggilan yang sama. Aku mak engkau ni. Ni mak ni. Jawablah. Time itu jurai pun tengah solat juga. Dia fikir lagi. Hmm. Kata nak jawab ke nak sambung solat? Sambung solat lah. Lepas tu mak dia balik lah. Dikatakan sampai tiga kali. Kali ketiga sama benda yang sama berlaku. Jurai tak jawab sebab dia solatnya lama tu puan. Solatnya lama. Kan mak dia tunggu tak ada jawapan. <coughs> kali yang ketiga mak dia terasa hati. Iyalah tuan-puan, tiga kali. <coughs> tiga hari. Berulang-alik datang ke tempat dia tu. Satu lagi bukan dekat kot. Yang eh, jauh. Datang. Macam mana tak terasa? Walaupun anak ni tengah buat ibadah. Up, dalam hati ni. Ya Allah. Juraish ni anak saya ya Allah. Saya panggil dia tak jawab ya Allah. Akhirnya, tuan-puan, sebab mak ni kecil hati. Sakit hati. Terdoakan. Ingat ya. Eh, terdoakan yang tak baik untuk anak. Masya Allah. Kan orang ni kadang bila dah sakit hati <laughs> kan? Kecil hati Kecewa Lagi-lagilah dia seorang wanita Kadang emosi ni tak terkawal tu Macam-macam mulut cakap betul tak <laughs> ni. <coughs> tak perasan Dia cakap tu dekat anak dia Kata Nabi SAW Kalaulah mak tu doa yang tak baik Untuk juraish tadi Maka Allah akan kabulkan doa tu Walaupun doa tu tak baik Tengok. Allah kabulkan. Maka mak tadi terucap apa? Ya Allah, saya mak dia. Juraish ni anak saya. Banyak kali datang dah dia tak perkenankan panggilan saya. Ya Allah, jangan matikan dia sebelum dia digoda oleh wanita pelacur. Itu doa dia. mak ni punya geram doa macam tu kabul tuan puan. Ha ni apa maksudnya apa? Mak ni kecil hati sebab apa? Sebabnya apa? Anak ni tak memperkenankan panggilan tadi. Kecil hati. Sampai terucap benda yang tak baik. Masya Allah. Yeah. jadi, yang sepatutnya dibuat, kalau kita dalam keadaan tu tadi, boleh batalkan kalau tadi solat sunat. Kalau tak nak batal pun percepatkan. Lepas tengok-tengok dah keluar, kita dah cepat-cepat mak dah tak ada. Minta maaf kat dia. Patut buat macam tu. Lain nah, ni jurat ni tak kisah. Kali kedua, kali ketiga pun dia tak kisah. Sampai mak dia ni terdoa yang tak baik dan terkabul doa mak tadi tuan puan. Dah kecil hati terkabul. Satu masa orang bercerita lah. Yang budak ni baik, soleh. Seorang pemuda ni banyak ibadah. Luar biasa. Terdengar oleh seorang wanita pelacur. Yang mana disebutkan wanita pelacur yang dengar ni adalah wanita pelacur yang paling cantik kita kata jarang-jarang ada lelaki yang bila dia goda boleh tahan dengan godaan wanita ni. Pelacur yang paling cantik di zaman itu, di kampung itu. Terdengar, oh lelaki soleh. Namanya jiwa wanita pelacur ni, dia kata, aku tengok je. Lelaki yang orang kata lelaki soleh ni, tengok. Aku nak goda dia. Akhirnya dia datang ke tempat juraj beribadah tu, tuan-tuan. Ni, Sebetulnya adalah satu apa kita kata satu perkara yang terjadi sebab doa yang tak baik terima tadi lah. Kabul. Ini Nabi bagi tahu kabul. Akhirnya apa? Memang ada seorang pelacur datang panggil. Kan? Goda. Oh ni sebelumnya mak dia yang panggil. Dia tak kisah. Mak dia doa, pelacur panggil. Jurai ni kisah ke tak kisah? Ha ah, Ini kan. Ternyata tuan puan jurai ni, mak dia mak dia panggil pun dia tak kisah lagi lah pelacur ni. Eh, oh dia tetap dalam ibadah dia masya-Allah. Akhirnya pelacur ni geram. Pelacur ni geram balik jalan balik tu ada berjumpa dengan pengembala kambing. Digodanya pengembala kambing ni, apa lagi pengembala kambing ni memang tergoda lah berzina dengan pengembala kambing tadi. Sampailah pelacur tadi kita kata apa? Uh, uh, hamil ya. Ah uh, ini mengandung dan melahirkan bila pelacur ni mengandung dan melahirkan orang tanya anak siapa ni kan oh dia kata ni adalah hasil saya berzina tu dengan Jurais kat sana tu orang kampung tuan-tuan tanpa apa kita kata periksa dan selidik tak langsung cari bukti apa terus pergi ke pondok Jurais tadi dihancurkannya pondok Jurais tadi dibakarnya kita kata pondok Jurais tadi nak dihukumlah Jurais ni. Jurais kata, apa masalah? Kan? Sabah dulu. Kan? Oh, engkau ni nampak je soleh kalau bahasa kita sekarang, tapi berzina dengan wanita tu. Wanita pelacur tu. Eh, Jurais kata, mana ada? Mana buktinya? Ni, anak ni ada. Kata Jurais, tunggu sekejap, Jurais solat, tuan Puan. Tengah orang ramai itu dia solat, dia ambil wudu, dia solat. Lepas habis solat, dia ambil pisau. Dia bukan dia ambil pisau. Dia apa? Dia ambil baby tu ditanya kat baby tu, ini kisah ni. Ah ha, ni kisah dalam Islam Maryam ni ceritakan ni. Kan? Ditanya baby tu, "Wahai baby, kan. Engkau ni anak siapa?" Baby tu boleh cakap, tuan puan yang masih kita kata umur beberapa hari tu boleh cakap. "Ayah saya adalah pengembala kambing fulan min fulan ini." Baru orang kampung tersedar, kan oh, bukan dia buat." Kan? Budak ni baik ya eh, macam tu tetapi ha, lepas habis daripada pondok dia dah dirosakkan pondok ibadah dia dah dirosakkan orang kampung nak bina balik macam ni kami minta maaf kami binakan balik bangunan ataupun pondok engkau ni daripada emas kita hias dengan emas cantik-cantik kata jurais tak payah cukup bina balik macam asal sudahlah ah ni kan artinya apa jurais ni memang tidak bersalah tetapi dia difitnah sedemikian rupa dengan fitnah yang sangat keji jadi dekat dia sebab apa tuan-tuan sebab mak tadi kecil hati. Sampai doa yang tak baik untuk anak. Walau soleh macam tu pun. Tetap kabul doanya. Tengok. Sesoleh itu anaknya. Tapi mak dia tak rida. Tetap difitnah. Dengan ujian yang besar. Kita kata hampir-hampir dibunuh. Rosak namanya. Tetapi... Ingat, sebab kesolehannya dan ketakwaannya kepada Allah, Allah tetap jaga dia lah. Ah, ha, tetapi itulah tadi. Sikit je. Apa masalah jurai ni? Dia tak perkenankan jawapan mak dia. Bukan sebab dia kerja tu, Puan. Ini kadang kita ni bukan ada apa pun. Malah lah mak call. Malah nak jawab ini lagi teruk daripada jurai. Jurai ni dia tak jawab panggilan mak dia sebab dia solat. Kita ni kadang tak jawab panggilan mak sebab tak ada apa. Ha, na'udzubillah min tadi. Ataupun sebab sibuk kerja. Bukan solat pun. Sibuk kerja. Akbar. Tengah lepak. Lepak dengan kawan, mak call, tak nak jawab. Innalillahi. Jurai ni tak jawab sebab apa? Sebab dia buat ibadah. Itu pun jadi masalah. Ini kan lagi bukan sebab buat ibadah. Malah lah nak jawab mak ni call asyik membebel aja dia kata, "Eh, hey, hati-hati. Kalau mak engkau dah sampai kecil hati, terdetik dalam hati benda yang tak baik pun boleh jadi ke engkau. Celaka engkau." Hati-hati woi oh anak, ah ha, hati-hati. Subhanallah. Jadi jadi dari kisah tadi pentingnya kita menjaga hati seorang ibu, seorang ayah. Jaga hati jangan sampai disakiti, jangan sampai disakiti. Jadi sebab tu ulama mengatakan bila tadi ibu ayah ni panggil, walau kita solat sunat sekalipun boleh kita batalkan untuk memperkenankan panggilan jangan sampai dia kecil hati dan bila kecil hati tadi sampai dia doa yang tak baik tu memang jadilah tuan puan Aa, dan kita juga sebagai ibu bapa ini sebagai mak ni tolong jaga-jaga mulut kita ya tolong jaga-jaga hati kita marah macam mana pun dekat anak geram macam pun dekat macam mana pun dekat anak ni janganlah doa yang tak baik Aa, kalau boleh doa yang baik-baik, ibu ayah semua ada pernah dengar tak cerita tentang apa Imam Sudais yang sekarang ni menjadi Imam besar Masjidil Haram, Ketua Imam Imam di Masjidil Haram, kan? Macam mana kisah Imam Sudais ni? Mak dia tengah buat jamuan makan rombongan, kan? Mak dia tengah buat jamuan makan nak jamu orang ramai makan ni, kan? Uh, jamu orang ramai makan tiba-tiba Syekh Sudais yang kecil lagi ni dia ambil pasir kan di di Arab Saudi tu banyak pasir dia ambil pasir dia tabur ke makanan semua ni orang ramai datang nak makan ditabur semua orang semua tak boleh makan punya degil tapi mak dia tak doa yang yang buruk dekat anak ni bayangkan tuan-tuan kita tengah buat kenduri <laughs> kenduri Orang panggil dah ramai datang Orang tengah datang Orang tengah nak makan Datang ke duri Tiba-tiba makanan tadi habis semua tak boleh makan Sebab dah dibubuh pasir Nak buat macam mana? Ha, kalau bubuh batu Batu tu boleh ambil balik Ini pasir Nak macam nak ambil pasir balik? Memang kita kata degil sungguhlah budak ni Kita pening kepala lah Tapi hebatnya dan sabarnya Mak kepada Imam Sudais yang masih kecil ni Dia apa? Disumpah juga anak dia Dia doakan juga Tapi bukan doa yang tak baik Dia kata aku sumpah engkau supaya jadi imam Masjidil Haram. <laughs> Ternyata tuan terkabul. Ha, dan terjadi dan sekarang ni orangnya masih hidup. Berkat doa mak dia yang geram sebetulnya dekat anak ni. Yang degil sungguh anak ni. Kan berapa kerugian mak ketika itu dan macam mana nak tanggung malu dengan orang-orang yang datang ni. Sakit hati tu tak tahu lagi dah tapi tak keluar daripada mulut melainkan doa yang baik-baik. Didoakan juga tapi doa yang baik terkabul pada ketika itu tuan-tuan berkat kesabaran mak dia dan berkat apa doa yang baik walaupun ketika itu tengah emosi yang kita kata tengah meluap emosi luar biasa ni tapi doa yang baik-baik lagi masya-Allah anaknya jadi orang hebat ha ni kan jadi imam besar Masjidil Haram ni ketua para imam pula tu luar biasa ini jaga Aa, mak mak ni tolong jaga lidah Mak-mak ni tolong jangan cakap yang tak baik pada anak Walau geram macam mana sekalipun Sebab apa? Kata Nabi SAW Jika mak ni doa untuk anak Untuk benda yang tak baik lagi-lagilah Maka akan jadi Jadi tuan-puan ha, Jadi tolong jaga-jaga ha, Anak jaga-jaga Jangan sampaikan kecil ke Jangan sampai kecilkan hati Sakitkan hati ha, Membuat terasa hati mak ayah Anak-anak ha, dan mak ayah juga jaga-jaga jangan sampai mendoakan yang tak baik untuk anak kita juga yang rugi tuan puan wa alam bisawab jadi